Hai, assalamualaikum. Akak nak minum ni. SW Max Slim White Advanced Formula. Sedap. Okay, ada tak siapa-siapa dekat sini yang memang suka makan macam akak? Alright. Selalunya problem orang yang food lover ni, problem dia ialah kita susah nak kontrol kita punya berat badan, betul tak? So hari ni akan nak share dengan korang, jus SW Max ni sangat bagus untuk menguruskan badan dan juga dia boleh mencantikkan kulit. Okay? Dia 7 kali ganda bertindak bakar lemak dan juga boleh buang racun dalam badan. Which is dia boleh buang toksin, dia boleh buang angin, dia boleh buang segala kekotoran yang ada dekat dalam kita punya usus. And then, kalau tengok dia punya lab test pun, dekat dalam ni dia tak ada sibutramin dan tak ada bahan terlarang tau. And dia 0% gula, memang tak ada gula. Kalau korang minum memang akan rasa macam, dia rasa macam pahit-pahit sikit lah. Tapi sedap, still boleh minum, okay? Kenapa akak cakap jus ni bagus? Sebab memang dah ada yang consume jus ni, dia turun 5 kg hanya dalam masa 3 hari je tau. So memang sangat-sangat menakjubkan. Antara kelebihan lain jus ni ialah dia boleh menstabilkan kita punya hormon, dia boleh anti-aging. And then dia boleh bagi tenaga yang berpanjangan dan juga dia boleh sekat kita punya nafsu makan. Maksudnya kita akan cepat kenyang. Lepas tu kalau kita makan banyak pun dia akan melawaskan kita punya sistem pencernaan. Okay? So kalau korang nak cuba, korang boleh direct terus pergi dekat IG yang akak letak dekat bawah. Okay? SW Max Slim White Advanced Formula.